Hey guys, Honda Jazz buat break depan. Okay, kita dah buka tayar. Sekarang kita nak buka dia punya caliper dengan disc brake. Okay guys, kita buka caliper . Ni lower arm Honda Jazz ni. Tengok pecah. Pakcik ni duduk ulu langat. Ulu langat, ulu yam. Teruk jalan sangat. Jalan banyak kona-kona, bukit-bukit. Teruk sangat. Ni teruk ni. Ini bunyi mesti kau-kau ni. Lah sana, okay, ni. Ball joint pun out juga. So kita ball joint tak boleh buka ni. Kita tukar satu set. Kita tukar satu set lower arm Honda . Okay guys, dah masuk lower arm baru. Dia kena tukar sebatang. Kalau dia punya bush rosak tak apa, dia punya ball joint yang rosak, bush pun rosak. So lower arm kena tukar satu batang lah. Okay, tengok sebelah kiri pun sama juga. Main sini jap, tengok dia punya. Tengok tu, habis crack dah keras lah. Memang kena tukar. Kalau bush saja tak apa, kita boleh buat. Tapi sebab dia ball joint dia pun dah keras, so kena tukar satu batang juga. Okey, kita tukar satu batang baru . Okey, lepas ni kita tengok absorber pula. Okey, ni yang lama memang dah tak naik . Okey, kita masuk absorber kaya bar. Alamak, tak buka lagi. Kejap lagi kita buka . Okey, ini yang dah press masuk. Okey, kita tengok pemasangan lower arm. Okey, absorber baru. Kita test juga. Okey, proses nak pasang spring dekat absorber baru . Okey, siap lagi satu batang. Pasang lagi, kita pasang lagi. Hey guys, sebelah kanan ni dah siap pasang. Batang absorber, lower arm. Lepas ni kita tengok pula convert disc besar. Okey. Kita ikat dia, kita ikat dia. Jangan kasi dia lari. Okey, nampak dia punya absorber out. Tengok, dia tak naik balik. Macam tu. So melambung-lambung lah kereta sebab dia guna spring sahaja. Nak naik pun lambat sebab apa? Absorber tak tarik, tak tolak. Tu punca kereta kita melambung-lambung, tak sedap. Okay guys, sebelah sini pun kita dah siap pasang lower arm baru. Absorber baru siap. Okay, kita nak masuk brake pula lepas ni . Okay guys, kita dah siap pasang, dah siap bleeding. Owner request pula nak warna kuning ni. Warna kuning ni. Tapi kita suggest kuning Brembo lah. Lagi cantik. Sini pun sama, dah siap bleeding. Lower arm macam tadi kita tunjuk. Dah tukar, dah masuk. Dah cuba baru. Okay, kita tengok dah cat nanti siap macam mana. Siap lah, colour dia. Okey, sebelah sini pun dah siap pasang. Okey, cantik bukan? Okey, kalau korang nak buat benda yang sama, boleh datang sini . Okey, apa sahaja berkenaan kereta, kau datang sini. Kita mesti boleh buat. Okey, siap pasang lower arm. Absorber baru. Masuk caliper depan. Rotor, disc brake siap lubang . Siap lubang. Okey, sekarang ni kita nak buat alignment sahaja. Okey, kereta dah keluar pada. Sekarang ni dah siap. Okey, dah test dah semua, dah buat alignment semua, balancing semua dah buat. Kereta dah cun. Okey, dari sebelah kanan. Siap. Okey geng, korang boleh buat dekat sini. Jangan risau.
Tengok sikit dari jauh. Ha. Mengancam.